الرحمن الرحيم. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Selamat datang ke junjungan Allah. Bazar Ramadan Tasik Mutiara. 是 ayam penyet ayam goreng. Lokching. Pizza tan. Ini ya, Bandung Cincau Asam Boy, carrot susu anggur, soda lychee. Nasi goreng, mie goreng, bim goreng, maggi goreng.
kenduri. Mie goreng, kote goreng, bihun Singapore. Soda, jagung, soya, bingkai leci. Nasi goreng. Lai chi kang. India daripada tahun ni, sup. Queen Cafe, sup, ada tahun ni. Sup perut tola. Abu Megi. Roti John. Buah, mikai buah. Betik. Tuh, su 88. Juh durian murah. Sudah he. Thank you.
Tengok YouTube ni. Junjungan blog YouTube. Oi, banyak kuih ni. Ya, koyak tu. Ayam gunting. Asam bui ayam ni apa kan ayam hutan apa ni? Ni ayam apa ni? Ayam hutan. Bunga ya doktor nama dia no bocah ni bocah
Ya, ayam. Ayam panggang. Panggil dorong panggil lah. Patung. Panggil. Donat susu. Yeah.